Video bah, eseri eseri semua eseri. Lah. Ah, timur anak dihi dah. Jangan. Ah, boleh ini. Lah, video bah. Kau. Kau eseri setanya saya kerti ini. Eh, Maya, cok tida kena, cok tida ma. Eh, Maya, cok tida. Ani, Video bah, eseri semua eseri. Baba Sunflower Oil, Shuddhata, yes mein bhetincha. Baba. Go. Acha, rapati ko macha. Wow. Good morning, Mandu. Good morning, la. Kita ada la. Good morning, la. Good morning. Allah. Oh, tadi tidak dia hantar. Tadi tidak dia hantar la. Oh, tadi tidak dia hantar. Tadi tidak dia hantar. Oh, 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 tadi Hai ban mera bhaiyo dausure ramari bana dausure gai lai gothare li mai ghoda lai tabela jala jovan re li mai nagara avela what's up hello hello doron unna bhane mane aau sama aau Man Mazul first time lift ma chadi ra cha maske ko lift ma dalai ra cha mero hasa mero cha manu le ma ra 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 ananda sanga eta hasa cha ma ra ra please dalam da na wow la hina da aipugi sir kachana hinya ma right Happy? Chok tira kena chok tira ma.